Assalamualaikum, apa khabar guys? Welcome back to MAF Sports Studio. Dalam video kali ini, aku nak share apa yang korang boleh buat dengan botol kosong ni. Kalau nak tahu, tonton video ni sampai habis. Alright? So, apa yang kita boleh buat dengan botol ni? Ini yang aku nak share. So, botol ni boleh menggantikan korang punya saddle bag. Allahu Akbar. Jatuh lah. So, saddle bag ni kita gunakan untuk letak kita punya tube, multi-tools, lever dan sebagainya lah. Apa saja yang boleh buat dalam ni. Okay. Dan kita boleh gantikan dengan botol ni. Sebab apa? Sebab botol ni lebih ringan daripada saddle bag. Fungsi dia sama je. Yang membezakan kat mana kita nak letak. Saddle bag ni kita akan letak di bawah kita punya saddle, dan ini kita akan letakkan di tempat kita letak botol air ataupun botol cash pada frame. Right? Ringan, so kita timbang dulu berapa dia punya berat. Yang penting botol ni mestilah botol plastik dan bukan botol kaca. Kalau botol kaca dia akan jadi lebih berat dan juga amat berbahayalah sebab dia potensi nak pecah tu tinggi. Jom kita tengok berapa banyak barang yang boleh kita masukkan dalam ni. Multi-tools, tube, lever, dan masih ada lagi banyak ruang lah dalam ni. So kita boleh masukkan patch, connector, kalau susun betul-betul macam aku punya mini pump ni dia pendek je, so dia boleh masuk sekali lah. Dan kita tutup. Okay, jimat. Dan aku rasa sangat praktikal lah. So, botol ni aku dapat kat dalam rumah aku je. Aku tengah kemas-kemas, aku terjumpa botol ni. Aku dapat dekat rumah aku masa aku kemas-kemas. Aku rasa botol ni botol biskut raya. Dan kalau kat luar mungkin boleh dapat di kedai Eco ataupun kedai-kedai yang sewaktu dengannya lah. Aku tak pasti. Jadi kalau nak cari, kena cari dia punya ukuran dia lebih kurang korang punya botol air. So bagi aku okey, walaupun tak tertulis apa-apa jenama kat sini. Jom kita letak dekat basikal, kita tengok sama ada praktikal ataupun tidak. Okay guys, itu saja untuk video kali ini. Terima kasih kerana menonton. Okay, kepada mereka yang dah subscribe, terima kasih banyak-banyak aku ucapkan. Dan kepada mereka yang baru singgah ke channel YouTube ini,
Jangan lupa subscribe, like dan share. MAF Sport Studio, we learn from experiences. See you on next video. Assalamualaikum.